Masalah bekalan air bersih terawat di Kota Belud yang berlaku akibat banjir lumpur susulan gempa bumi di Sabah pada 5 Jun lepas yang kini kritikal jangka dapat diselesaikan selewat-lewatnya akhir tahun ini. Menteri Kesejahteraan Badar, Perumahan dan Kerajaan Tempatan yang juga Ahli Parlimen Kota Belud, Dato' Abdul Rahman Dahlan berkata beberapa langkah akan diambil bagi mengatasi masalah berkenaan. Ini termasuklah membaiki pam-pam air di loji air Kota Belud, loji air Bayayat dan loji air Pandasan yang rosak akibat banjir lumpur tersebut. Selain itu, 25 telaga tiup masing-masing 10 dan 15 buah di sekitar loji air Kota Belud dan loji air Bayayat akan diwujudkan yang mampu membekalkan sehingga 25 juta liter sehari untuk keperluan penduduk. Dengan adanya penambahan-penambahan ini, kita akan dapat mampu untuk menjana lebih kurang 41 juta kalau saya tidak silap, 43 juta. Jadi saya berharap dengan wujudnya tindakan jangka pendek dan jangka panjang ini, sekurang-kurangnya sampai hujung tahun ini, kita akan dapat mengembalikan bekalan air di Kota Belud. Dato' Abdul Rahman menyatakan demikian kepada media selepas melawat lokasi pam bawah tanah di Jabatan Air Kota Belud. Turut hadir Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Tempasuk, Dato' Musbah Haji Jamli. Dalam majlis ini, Dato' Rahman turut menyerahkan tangki air untuk diagih-agihkan kepada Pengerusi Jawatan Kuasa Keselamatan dan Kemajuan Kampung JKKK dan penduduk kampung sekitar Kota Belud yang mengalami masalah kekurangan air bersih. Jabatan Kastam Diraja Malaysia JKDM memberi tempoh seminggu lagi iaitu sehingga 24 Ogos ini bagi syarikat berdaftar cukai barang dan perkhidmatan GST mengemukakan penyata taksiran GST masing-masing. Ketua Pengarah JKDM Datuk Seri Khazali Ahmad berkata masih terdapat 36,000 syarikat yang berpendapatan di bawah RM5 juta belum menghantar penyata taksiran GST. Jumlah itu daripada 286,000 syarikat yang layak dikenakan cukai berkenaan. Automatic system yang kita panggil automatic assessment akan kick in ataupun akan bermula selepas daripada tarikh 24 Ogos. Jadi janganlah tunggu sampai kita buat auto assessment sebab di dalam undang-undang GST ini kita ada orang kata kuasa untuk to auto assess cukai yang sepatut mereka bayar. Jadi kita nak gunakan perkara seumpama itu. Sebab kita nak menggalakkan, we want to persuade them to be responsible if you register for the GST. Jelas Datuk Khazali, selepas tarikh tersebut, sebarang kelewatan dalam penghantaran penyata percukaian boleh didenda di bawah Akta Cukai Barang dan Perkhidmatan 2014. Sementara itu, lebih 56,000 iaitu 95% syarikat berpendapatan RM5 juta ke atas telah menghantar taksiran cukai mereka. Beliau menyatakan demikian dalam sidang media selepas mesyuarat pengarah-pengarah kastam se-Malaysia kali ke-77 di Kota Kinabalu. Mesyuarat ini bagi menilai segala program JKDM yang dilaksana awal tahun selain membincangkan perancangan dari segi tugas serta operasi untuk memastikan segala tindakan penyeludupan dapat diatasi. Tindakan mengadakan demonstrasi tidak akan menyelesaikan sesuatu masalah. Menurut bekas Timbalan Ketua Polis Negara Tan Sri Muhammad Bakri Muhammad Zinin, demonstrasi yang dilakukan bukan sahaja boleh menjejaskan keharmonian hidup pelbagai kaum di negara ini, malah turut memberi kesan negatif terhadap pelbagai sektor lain. Tan Sri Muhammad Bakri menegaskan, lebih banyak saluran lain boleh digunakan untuk menyelesaikan sesuatu masalah tanpa melakukan demonstrasi. Ini termasuklah dengan menyuarakan masalah kepada wakil rakyat sama ada di peringkat Dewan Undangan Negeri mahupun Parlimen atau agensi berkaitan untuk penyelesaian. Jadi janganlah undang-undang itu sedia wujud, kita gunakan undang-undang tersebut untuk mendapatkan sesuatu perkara yang boleh menjejaskan bukan hanya kepada institusi kuasa yang memberikan penekanan kepada melaksanakan tugas dan tanggungjawab yang sedemikian rupa, tetapi tidak mengindahkan tentang
ekonomi dan lain-lain perkara. Tan Sri Muhammad Bakri ditemui media selepas menyampaikan ceramah eksekutif bertajuk Mempertahankan Undang-Undang dan Menjaga Ketenteraman Awam dalam Persekitaran Mencabar, satu perkongsian pengalaman di Kampus Intan Sabah Tuaran. Terdahulu dalam ceramahnya, beliau meminta orang ramai terutama penjawat awam supaya sentiasa bekerjasama dengan anggota keselamatan bagi memastikan keselamatan negara terus terjamin. Malaysia terus menjadi negara contoh yang mempunyai perpaduan antara kaum terbaik. Sehubungan itu, pengiktirafan rakyat dan negara luar terhadap Malaysia perlu dihargai rakyat dengan menghargai dan menghayati sambutan Bulan Kebangsaan. Kru berita RTM di Kota Kinabalu berkesempatan menemu ramai rakyat Sabah mengenai erti perpaduan dan kemerdekaan kepada mereka. Dari pengalaman Malaysia, satu-satunya negara yang semua kaum hidup dengan aman. Perpaduan dapat dilihat di Malaysia. Locally lah ya tempatannya, sangat berbangga sebab kita berbanyak kaum, kita boleh berkumpul, kenal-mengenal dan meraihkan kegembiraan bersama supaya kita lebih rapat lagi, lebih erat hubungan sesama sendirilah. Saya amat bersyukur dah dilahirkan di Malaysia, menjadi rakyat Malaysia. Sebab kita walaupun kita berbilang bangsa, kita masih lagi mengekalkan keamanan, keharmonian dan sehati sejiwa. Memang di Malaysia, kepelbagaian, kebudayaan, kaum dan bangsa adalah kekuatan dan kekayaan negeri Malaysia. Golongan pelajar yang ditemui pula tekad mengekalkan hubungan erat antara kaum dan mengekalkan nikmat kemerdekaan. Saya rasa bersyukur kerana dapat menjadi bangga anak Malaysia. Saya mengharap generasi saya selepas ini akan menjejaki ikut kamilah menjaga keharmonian. Sebagai seorang Malaysia, bila saya dapat di Malaysia ini, saya amat bangga dan gembira lah sebagai rakyat Malaysia. Sebab keadaan kita sekarang amat stabil lah. Tanpa perpaduan erat antara kaum, nikmat kemerdekaan selama ini akan hilang dan kedaulatan negara akan turut dicemari. Selamat menyambut Bulan Kebangsaan sehati sejiwa. Baiklah saudara, paparan tadi mengakhiri bahan berita dari Sabah petang ini.